Terima kasih Hazel dan Kamal. Assalamualaikum dan salam satis jiwa. Best 5.10.9 malam. Anda bersama saya Syuhaida Arifin. Sesi persekolahan mungkin akan dihentikan sementara sekiranya keadaan jerebu semakin buruk. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar akan memberi nasihat kepada Kementerian Kesihatan untuk berbuat demikian. Namun keputusan penuh masih tertakluk di bawah bidang kuasa Kementerian Pendidikan. Semalam Pusat Meteorologi Khas ASEAN mengesan sebanyak 395 titik panas di Sumatera dan 82 titik panas di Riau, Indonesia berisiko untuk kesan jerebu yang lebih serius di negara ini. Polis akan meneliti bukti daripada gambar dan video sewaktu perhimpunan haram hujung minggu lepas bagi mengesan lebih ramai individu untuk membantu siasatan. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata tindakan perlu diambil bagi merakam percakapan dan membawa mereka yang terlibat ke muka pengadilan jika terbukti bersalah. Empat lelaki termasuk dua warga Iran mengaku tidak bersalah atas pertuduhan mengedar dadah di Mahkamah Magistrate Bukit Mertajam pagi tadi. Mereka dituduh memiliki dadah jenis methamphetamine di rumah pangsa kos rendah di Sungai Rambai, Bukit Mertajam pada 20 Ogos pukul 10.10 malam. Magistrate Nur Hayati Muhammad Yunus menetapkan 5 November ini untuk sebutan semula kes sementara menunggu laporan kimia. Kemelut ekonomi dunia tidak akan menjejaskan agenda kerajaan dalam membantu membangunkan PKS dan masyarakat luar bandar. Sebagai tulang belakang kepada perkembangan dan aktiviti ekonomi negara, Perdana Menteri berkata pembangunan PKS akan terus kekal sebagai keutamaan tertinggi dalam setiap pertimbangan kerajaan. Beliau berucap merasmikan Karnival Usahawan Desa 2015 di Putrajaya yang berakhir hari ini disertai 700 usahawan serta 61 pempamer. Sejumlah 10,000 peserta baru bagi 20 perniagaan mikroprogram Satu Azam iaitu Azam Niaga dan Azam Khidmat telah diluluskan. Mereka sudah mula menerima pakej peralatan perniagaan masing-masing bermula hari ini. Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata kelulusan itu melibatkan peruntukan kira-kira RM48 juta. Malaysia berharap proses damai di Mindanao berjalan lancar dengan kelulusan Undang-Undang Asas Bangsa Moro oleh Senat Filipina bulan depan. Menteri Pertahanan Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein mengulas perkara itu selepas menghadiri Minggu Haluan Siswa untuk pelajar baru di Universiti Tun Hussein On. Jelasnya proses damai itu perlu dicapai bagi memastikan keamanan di kawasan bergolak itu dapat terus dikecapi. Terdapat kebimbangan mengenai kemungkinan berlaku huru-hara di kawasan berkenaan yang boleh berlarutan ke seluruh rantau ASEAN sekiranya proses meluluskan undang-undang itu tergendala. Krisis pelarian ke Eropah, lebih 2,000 pelarian termasuk kanak-kanak terpaksa berkampung di luar stesen kereta api Budapest apabila pihak berkuasa Hungary melakukan sekatan untuk mereka meneruskan perjalanan ke Jerman. Cuaca panas sekitar 40 darjah Celsius tidak melemahkan semangat mereka untuk meneruskan perjalanan ke negara-negara di Eropah Barat. Bulan lalu, Jerman mengumumkan kesediaannya untuk mempertimbangkan pemberian suaka kepada pelarian Syria yang tiba di Kesatuan Eropah tanpa dihantar pulang ke negara asal mereka. Di Macedonia, ratusan pelarian menaiki kereta api dari sempadan Macedonia Greek untuk ke utara Serbia sebelum meneruskan perjalanan ke Eropah Barat. Sementara di kem berhampiran Gevgelija, Macedonia sudah dipenuhi pelarian. Kerajaan Macedonia menyediakan perkhidmatan kereta api dua kali sehari melalui Macedonia ke sempadan berhampiran Serbia. Lagi perkembangan berita dunia dalam dunia jam 10 bersama Farid Ismith. Salam sehati sejahtera.